Assalamualaikum. Kita dah dengan Pia hari ni. Penuh Pak Ya. Ni Pia ni. Ya, Abang Mish Ang ni. Abang Mish Ang. Hani nak buat apa ni? Tahu. Hani nak buat apa ni? Mati tak ada ni. Oh, Hani nak buat apa? Tahu. Tak tahu. Hani nak buat apa? Hani nak buat apa? Ada mati. Terang angol, luah sikit, angol luah. Nak tengok. Ting. Gigi. Enggak. Ngangul luah enggak? Gigi dah. Gigi dah. Gimana? Tak gigi. Lagi dah. No, tak gigi. Banyak ngangul luah nak tengok. Ba, nak mana ke? Mana adik nak Miss An? Ting katuk itu mula Miss An. Bye. Bye bye lah. Bye bye aku bye tau. Bye bye. Oh lega. Internet lega. Internet lah. Kata mana? Mama. Mama. Bye. Oh no. Internet lama. Ting bye bye ting. Tu dia. Ah, unduh kat atas sikit. Wah, op. Aduh, gila. Ada tu kita tengok apa? Ah, kita tengok sore. Kita tengok benok relax auto sikit ah. Kita buka cumi tadi. Kita nak goyak cumi tadi. Ah. Kita buka cumi tadi. Tu buka dah. Wah, tengok depan eh. Ah, tengok mana? Depan. Wait, teduh. Okey, ah mai kata. Turun. Memang di buat apa kut? Ah, ting. Jangan luah kali. Banyak. Ting. Ha, ting. Ya. Turun dah, turun dah. Mak pakai terah. Awak dah mak nak atuk Yumi. Krek. Angin. Bye. Wow. Bye. No. Oh. Kita mai riaduk. Tak apa. Ting. Jangan luah. Nah. Satu, dua, tiga enggak? Hah? Angguluh. Dia turun. Anggis turun. Satu, dua, tiga. Tidak lama. Enggak apa? Bye. Sa? Bye. Apa? Apa? Oi, belum main belum tengok main habis itu dah. Main situ. Kita lagi dah. Kalau kita aku sampai dekat.